Assalamualaikum. Kami dari kumpulan A139C akan bentangkan hasil kerja kumpulan kami. Ahli kami terdiri daripada saya, Rosmah Iliana binti Mat Lazim, Umi Nirwati Nadira binti Muhammad Najib dan Zulfadli bin Muhammad. Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ini kita nak bincang soalan tugasan matematik. Okey, saya explain yang ini dulu. Untuk soalan ni, dia minta kita buktikan yang x tolak 3 tu adalah faktor kepada px tu. Jadi, kita buat dulu x tolak 3 itu sama dengan kosong. Dan kita akan dapat yang x tu sama dengan 3. Faham ke? Okey, faham. Okey, faham. Lepas tu masukkan 3 tu dalam X. P kurungan 3 sama dengan 2 dalam kurungan 3. Kuasa 3 tambah 3 kuasa 2. Tolak 16 kurungan 3, tolak 15. Semua boleh tekan kalkulator je. Okey, berapa jawapan korang dapat? Kosong. Kosong. So, jawapan yang korang dapat tu memang betul jawapan dia kosong. Dari situ kita dapat buktikan yang X tolak 3 adalah faktor bagi PX. Adakah semua faham? Okey, faham. Okey, kita akan pergi kepada soalan A. Ada sesiapa yang volunteer untuk jawab soalan A? Soalan A, express Px as the product of three linear factor. Untuk soalan A ni, dia nak kita cari tiga faktor yang menghasilkan Px sama dengan 2x kuasa 3 tambah x kuasa 2 tolak 16x tolak 15. Jadi, saya akan ajar cara untuk cari faktor dengan menggunakan kalkulator. Semua jenis kalkulator ke boleh guna? Ya, semua kalkulator boleh guna tetapi cara untuk tekan kalkulator je lain-lain. Bagi saya guna kalkulator putih. Jadi, siapa guna kalkulator putih boleh tekan sama-sama. Untuk kalkulator putih, kita tekan polinomial dan pilih degree yang paling tinggi iaitu 3 dan masukkan je nilai px tu. Jadi, 2x kuasa 3 tambah x kuasa 2 tolak 16x tolak 15. Jadi, kita akan dapat nilai faktornya iaitu px sama dengan 2x tambah 5 x tolak 3 dan x tambah 1. Jadi, inilah cara untuk dapatkan faktornya. Semua boleh faham tak? Faham. Faham. Kalau pakai kalkulator hitam, nak tekan macam mana? Kalau pakai kalkulator hitam, boleh tekan dekat EQN je. Terima kasih kepada Rosmah kerana telah menerangkan tentang soalan A. Kita akan teruskan kepada soalan B. Boleh Nadirah tolong explainkan? Okey, baiklah. Saya akan terangkan soalan B. Okey, soalan B ialah find all the zeros of Px. Soalan B ni dia nak kita cari semua zeros. Sebenarnya, zeros kita dah dapat dari pengiraan A tadi. Jadi, kita hanya perlu ambil jawapan A tadi untuk dapatkan jawapan zeros ni dan masukkan ke dalam soalan B. Jadi, jawapan zeros yang kita dapat ialah 5 per 2, 3, negatif 1. Jadi, itulah jawapan zeros yang akan kita dapat. Ada yang tak faham ke? Saya faham. Faham. Terima kasih kepada Nadirah untuk penerangan kepada soalan B. Okey, kita akan teruskan kepada soalan terakhir iaitu soalan C. Ada sesiapa yang boleh tolong terangkan? Saya.
Untuk soalan C, find the remainder when px is divided by x minus 1. Kita tahu yang px sama dengan 2x kuasa 3 tambah x kuasa 2 tolak 16x tolak 15. Faktor yang dia bagi ialah x tolak 1 sama dengan 0. Jadi x dia ialah 1. Untuk soalan C ni, kita hanya perlu gantikan x dengan 1 sahaja. Okey, boleh tekankan kalkulator straight je. Gantikan x tu dengan 1. Zul, boleh berapa jawapannya? Jawapan saya dapat ialah negatif 28. Nadira dapat jawapan sama dengan Zul ke? Ya, saya dapat negatif 28 juga. Ya, betul. Jawapan dia ialah negatif 28. Okey, selesai sudah perbincangan kita pada hari ini. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang telah sedikit sebanyak berkongsi ilmu dalam perbincangan ini. Itulah dia hasil video yang kami hasilkan. Sekian, terima kasih.